Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Tak lama lagi, PRU 15 akan diadakan dan kita mesti kenal pasti pemimpin yang sesuai. Jadi, siapa yang paling berkuasa di seluruh Malaysia? Jelas bahawa orang yang paling berkuasa di Malaysia memerlukan sekutu yang kuat dan ia lebih takut pada kawan-kawannya daripada musuh-musuhnya. Orang ni tidak memerlukan pangkat seperti Datuk atau Tan Sri ataupun Tunku untuk menunjukkan kuasa dan kekuatannya. Dia ingin ambil tahu tentang isu-isu yang berlaku di sekelilingnya dan ia tidak takut untuk mempersoalkan dan mencabar orang lain. Semenjak kecil, dia diajar supaya tidak mengganggu kerabat diraja. Tetapi, bila ia bertindak dengan maruah, that is with dignity, dan dengan penuh hormat diri, self-respect, dia tahu bahawa dia akan disanjung seperti raja tanpa memakai mahkota. So he does not need a crown to be treated like a king. Orang yang paling berkuasa di Malaysia beri fokus pada isu yang benar-benar penting dan ia tak sibuk dengan gosip, drama dan perkara-perkara mengenai bangsa, agama dan royalty, race, royalty and religion. Dia menolong semua orang dan beri inspirasi kepada mereka dari luar lingkarannya sendiri dan bukan hanya mereka yang sama bangsa, agama atau kedudukan sosial samanya. Jadi, adakah orang yang paling berkuasa di Malaysia tu bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad? Dalam PRU 15 yang akan datang, Mahathir telah menawarkan dirinya untuk menjadi Perdana Menteri sekali lagi. Pada masa lalu, dia boleh menaikkan tahap seseorang Perdana Menteri dan juga memecahkan reputasi Perdana Menteri itu. Tetapi sekarang ni, ramai orang sedar apa yang Mahathir pentingkan. Dia hanya pentingkan dirinya. Hari ini, Mahathir menghadapi masalah. Tak ramai orang mahu percayanya lagi. Dunia telah maju ke depan, tetapi matlamat Mahathir adalah untuk membantu hanya orang Melayu saja. Jadi, Mahathir bukan orang yang paling berkuasa di Malaysia ni. Adakah Presiden UMNO baru, Zahid Hamidi, orang yang paling berkuasa di Malaysia? Hari Natal iaitu Christmas telah datang lebih awal untuk Zahid di mana hasratnya telah ditunaikan dan ia telah dibebaskan dari semua 40 tuduhan rasuah. Semasa ia dibicarakan di mahkamah atas tuduhan rasuah ni, dia mendesak Perdana Menteri membubarkan parlimen dan mengadakan PRU 15. Walaupun air banjir pada musim tengkujuh akan mengancam nyawa rakyat dan juga kehidupan mereka. Dia yakin, Zahid yakin UMNO baru akan menang dan dia boleh jadi Perdana Menteri. Setelah menjadi Perdana Menteri, dia akan undang yang ia dibebaskan dari semua dakwaan rasuah dan pengubahan wang haram. Untuk langkah yang baik, dia mungkin boleh membebaskan kawan terbaiknya, si Banduan Najib Abdul Razak dari Kajang. Atau mungkin tidak. Mungkin dia fikir bahawa lebih baik tak ramai orang dalam barisan untuk menjadi Perdana Menteri. Sukar bagi rakyat untuk menghormati Zahid. It's hard for the rakyat to respect him. Kerana dia suka bully orang, terutama wartawan, dan masa dulu dia mendakwa bahawa triad Melayu, geng 3 line tu adalah kawannya. Jadi, Zahid bukan orang yang paling berkuasa di Malaysia. Mungkin juga orang yang paling berkuasa ialah Ismail Sabri.
Setelah ia merasai kuasa mutlak sejak menjadi Perdana Menteri, Ismail enggan melepaskan peranan Perdana Menteri itu dengan cepat dan mudah. Dia tidak mempunyai penyelesaian kreatif untuk menjadikan Malaysia sebagai kuasa ekonomi sekali lagi. Dia berada di bawah ilusi yang bercakap bahasa Malaysia di litar antarabangsa akan meningkatkan reputasi Malaysia dalam pelbagai bidang dan juga menarik pelabur asing ke Malaysia. Kadang-kadang kami rasa seolah-olah kita hidup di alam parallel universe di mana syarikat-syarikat Melayu yang kurang cekap berada dalam bayang syarikat-syarikat bukan Melayu seperti dalam kebodohan skandal Lawyat kedua. Ismail mungkin dapat lanjutan masa tambahan dengan rayuan peguam negara terhadap pembebasan Zahid dari tuduhan rasuah. Tetapi dalam hatinya, Ismail mungkin terdesak untuk Zahid cepat-cepat jadi teman pada Najib dan menjadi jiran bilik Najib di Kajang. Ismail terlalu murah hati dengan kegunaan wang rakyat dan memberi ganjaran kepada penyokongnya dengan jawatan kerajaan, jawatan GLC dan juga mengiring Ismail ke bandar-bandar seperti New York baru-baru ini. Perjalanan ini dibiayai oleh rakyat, oleh anda dan saya. Jadi, objektif apa yang dicapai dengan menjemput bekas Menteri Besar Terengganu Ahmad Said ke New York? Ahmad menganjurkan lawatan yang mahal kosnya ke Antartika sebelum dia meletak jawatan sebagai Menteri Besar. Dia memanggilkan lawatan ke Antartika tu sebagai lawatan belajar, study trip untuk perubahan iklim, climate change, supaya boleh dapat cari cara untuk mengurangkan banjir di Terengganu. Ahmad telah salah guna kuasanya dan rakyat telah bayar kos perjalanan yang sangat mahal ini ke Antartika. Ini pada tahun 2014 saya ingat. Ramai juga dalam rombongannya dan kami masih belum dengar bagaimana lawatan ke Antartika tu telah membantu mengurangkan banjir di Terengganu. Jadi, Ismail Sabri bukanlah orang yang paling berkuasa di Malaysia. Adakah pengerusi Petronas orang yang paling berkuasa di Malaysia? Tidak. Kuasa pengerusi Petronas tidak meluas kepada politik. Dia mungkin mempunyai pengaruh dalam perniagaan minyak, tetapi dia terpaksa ikut arahan dari Perdana Menteri dan penasihatnya. Adakah Ketua Polis Negara orang yang paling berkuasa di Malaysia? Tidak. Dia sibuk mengejar ahli politik pembangkang. Dia sibuk meneliti akaun Twitter dan juga media sosial dan dia telah menyeleweng dari keutamaan pekerjaannya iaitu mengurangkan kes jenayah. Mungkinkah Menteri Dalam Negeri orang yang paling berkuasa di Malaysia? Dia alami cabaran secara budaya walaupun ia hebat memberi perintah dan ia mungkin orang yang paling ditakuti dan sangat berbahaya di Malaysia. Tetapi dia bukan yang paling berkuasa di Malaysia ni. Bolehkah pemimpin pembangkang Anwar Ibrahim jadi orang yang paling berkuasa di Malaysia? Tidak juga. Orang yang benar-benar berkuasa tidak akan takut menyerahkan kendali dan kuasanya kepada rakan seperjuangan yang lebih muda. Adakah orang yang paling berkuasa di Malaysia dari Ketua JAKIM? Sama sekali tidak. Seseorang yang menggunakan agama untuk manipulasi tingkah laku rakyat, baik pun Melayu ataupun bukan Melayu, adalah orang yang lemah dan juga pembuli. Jadi, adakah orang yang paling berkuasa di Malaysia tu pemimpin PAS? Hadi Awang mempunyai pandangan misoginistik dan ia suka fokus pada akhirat saja. Seperti ramai lelaki yang lemah
dia takut pada kuasa yang tersembunyi dalam kaum wanita. Ia kerap gunakan agama untuk mengawal tindak langkah orang Melayu. Selama PAS berkuasa di Kelantan ni, mereka tidak dapat menyelesaikan masalah cecair seperti teh tarik yang mengalir dari paip air di Kelantan. Jadi, Hadi bukanlah orang yang paling berkuasa di Malaysia. Jadi, siapa yang paling berkuasa di Malaysia? Orang yang paling berkuasa di Malaysia adalah anda. Undian anda dalam pilihan raya umum 15 ni dapat menentukan siapa yang akan memerintah negara ini. Jadi, jangan buang undi anda kerana jika anda enggan mengundi, orang lain akan curi undi anda dan gunakan hak undi ini untuk mengundi seseorang yang mungkin anda benci dan tahu tak sesuai untuk negara ini. Jadi, jangan berdiam diri dalam menghadapi gejala rasuah, ketidakadilan dan penyalahgunaan kuasa. Anda mungkin tidak sedar, tetapi sebagai seorang individu, anda memang kuat. Tapi, apabila anda bekerjasama dengan orang lain, anda tidak akan dapat dikalahkan. You are stronger together. Anda adalah orang yang paling berkuasa di Malaysia. Mereka ni tidak ada peluang jika anda semua bersama-samaan dan berusaha untuk merebut balik kuasa mereka. Mereka takut akan ini. Mereka tidak mahu anda menyedarinya. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.